Sajok. Hah? Saya. Oh. Ayo udun yang lupa. Yang cingi song mah, song adam sa cingan deh. Cingi song deh, song adam sa. Karena mah dongja tau ba. Pulang mah bang dia cingi song deh. Nomor lo kong ah, song adam ya nak cik song. Ini bu. Ini cinggil janok. Katilik. Yang bajal yang lupa ramah. Bajal yang kuna bajal. Bajal yang ingat tau bajal. Main coba explore kayak tanah sana. Ini bajal ini zaman cina. Bajal festival yang dia bajal ni muka terpeli walau. Kena bila ramam cira orang mana. Bajal ni pun kayak tu orang. Bajal ni bukan pun kayak tu. Memang dasar saya untuk dengan kom selalu. Selalu ni ada dasar leh. Asal dengar, asal deh. Jadi calo. Local market. Local market, cingoni local market yan. Wak pen man gen. Aro sambijak man gen. Maiko canas ka man gen. Market yan si bang cingoni deh, cingin okun deh. 2 kilometer rang lebih sana mungkin kon 2 kilometer lebih rang marketnya sih pang. Warap apa lagi ni deh? Warap apa macam? Yang local market sini song ni. Local market, oh yang local local, right. Daily market, sida sida. Hey, kau ni kari mana tu? Yang sini local market, daily market nak? Kali market yang soal misungi, sini soal nama lokal ya? Lokal. Lokal bagat. Mari nama ngah. Dokter dukan. Ya deh sambizak paling barang. Ya deh kapra dukan ini bon dia yang deh. Ini cola pada dukan. Ya kemakan. Cola pada dukan. Ini murak gak? Nani ya. Malik dong jama. Cola pada dukan. Oh iya Malik. Mahajun nih dukan ya Mahajun. Eh Malik, dahori bawa baca mana? Guringan. Guringan. Mandi naik. Ya, dukan riba mengguringa. Moko moko mana? Moko nangga. Oh ya, plain shirt dong, white shirt. Dong. Without color. Bukan plain. Dong. Sok bah tau, mangkal festival. Back side kita nak panggung siapa nak? Hai nunorang. Hai. Nama apa? Nama apa? Kau song ni nasi song? Konar bintang. Hah? Konar bintang. Konar bintang ni. Cuk song. Pendal. Pendal cuk. Eh, padar, padar lagi hidup deh. Baik, baik. Kali kemarin demo tu karena mandang. Pandiran kau asal leh rongjok. Kepai rongko. Kami suka kan eh. Pandiran kau. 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 Pandiran kau.
Awas ini ya. Mangkalat cup. Ada blogger. Nama mana? Hah? Deh, nama tu ke penit pula. Mangkalat cup sangi tau. Radio ini nombornya. Let's keep it again, Babu. De. Sangana. Kerana tiksa canggup na, ada dating. Ada, nara mau? Nara mau muda. Nara mau muda. Supporter, kena supporter, okey sa? Ya bina support kah mung, kira canggah na biar saksan canggah na. Yang dal konser orang nama apa? Sunset tau kaya ngam song? Itu pemboran. Dalam sama kita mana bom, kita semua nak. Sun system orang ni ready. Ready kaya ngam dah. Ya sun system orang. Kita semua pernah. Dalam music light. Music like orang mana tu? Cuma boleh non dasar konser kagak na? Kasihkan ok dal walau dah shock na ribet aku gemegan. Angade?